keseimbangan terma dicapai apabila pemindahan bersih haba sama dengan sifar, kedua-dua objek mempunyai suhu yang sama dan terdapat sentuhan terma antara dua objek. Terdapat dua objek, ia mempunyai suhu yang berlainan. Objek A mempunyai suhu 90 darjah Celsius manakala objek B mempunyai 40 darjah Celsius. Semasa sentuhan terma berlaku, pemindahan haba daripada objek panas ke objek yang sejuk berlaku dengan kadar yang lebih cepat. Pada keseimbangan terma, pengaliran haba bersih ialah sifar dan kedua-dua objek mempunyai suhu yang sama. Struktur termometer cecair dalam kaca. Pertama, termometer mestilah berbatang kaca dan berbentuk bulat dan tebal supaya paras cecair boleh dilihat dengan jelas dan termometer tidak mudah pecah. Seterusnya, tiub kapilari mestilah dalam keadaan yang sempit supaya kenaikan isi padu merkuri lebih tinggi dan dapat meningkatkan kepekaan. Antara cecair yang digunakan dalam termometer ialah merkuri dan alkohol berwarna. Cecair ini digunakan kerana boleh dilihat dengan mudah atau legap. Tambahan pula, bagi merkuri, merkuri dapat mengembang dan mengecut secara seragam apabila dipanaskan. Selain itu, berbuli mestilah berada dalam saiz yang kecil supaya termometer dapat menyerap haba dengan lebih cepat. Dan akhir sekali, dinding kaca mestilah nipis agar pemindahan haba pada cecair lebih laju. Cara mengukur suhu badan pesakit menggunakan termometer adalah dengan meletakkan termometer di bawah lidah ataupun di celah ketiak. Pada ketika itu, pemindahan haba akan berlaku. Selepas beberapa ketika, badan pesakit dan termometer akan mencapai keseimbangan terma. Pada ketika itu, kadar pemindahan haba bersih sama dengan sifar dan suhu badan pesakit sama dengan suhu termometer. Letakkan termometer di dalam ais dan tandakan paras L sifar. Titik ini dipanggil titik ais atau titik tetap bawah. Seterusnya, letakkan termometer di dalam steam dan tandakan paras L100. Titik ini ialah titik steam atau titik tetap atas. Ruang di antara L sifar dan L100 kemudiannya dibahagi kepada 100 bahagian. Cara menentukan suhu sekiranya pembahagian pada termometer tidak ditanda, kita boleh menggunakan formula. L theta mewakili panjang terus merkuri pada suhu tertentu. L sifar mewakili panjang terus merkuri dalam ais lebur. L100 mewakili panjang terus merkuri dalam steam. Wow. 완벽한 네가 없어 넌 내 스텝 넌 베스트 주위의 남자들은 teasing you